Jadi hari ni saya akan buat spaghetti aglio olio. Mungkin ramai dah biasa dengar tu spaghetti aglio olio. Dia sangat versatile Dia lebih kurang macam mi goreng lah kalau dekat Malaysia ni kan. Dia main tumis-tumis je. Jadi kita ada bahan-bahan kat sini. Mula sekali kita ada lada benggala. Kemudian kita ada udang yang telah di-vein dan dibuang uratnya. Sedikit daun basil, yang herba basil Okay, kemudian ada bawang putih sikit lah untuk aroma dia macam biasa. Kemudian untuk seasoning kita, ni sangat penting, garam dan chicken stock. Chicken stock ni sangat penting untuk bagi flavour nanti dekat kita punya pasta tu sebab pasta kita simple je, kita nak main tumis-tumis je. Jadi sedikit daun parsley untuk colour dia dan aroma, dan chili flake. Kalau aglio olio ni mesti kena ada chili flake sebab dia ada pedas-pedas sikit Lepas tu kita Melayu pula tu, kalau nak guna lebih boleh dipersilakan. Dan kita ada sedikit parmesan cheese untuk garnish nanti. Okey, mula sekali kita nak dan sedikit yang hijau. Kita potong ambil yang luar dia. Macam tu. Yang cantik tu. Ni nanti kalau nak masak benda lain pun tak boleh guna. Jadi lada benggala ni kita nak dadukan dia. Jadi potong straight macam tu je. Kemudian dia dadukan je lah. Senang je, simple je. Lada benggala ni kita jangan guna banyak sangat sebab dia flavour dia agak kuat Dia punya acidity dia semua. So dia senang nak overpower kita punya dish tu. Jadi nak guna tu kena pandai lah, kena agak-agak kena kurangkan sikit. Itu lagi satu, bila kita masak tu kena masak betul. Kalau tak, kalau mentah memang flavour dia kuat. Orang pun jadi tak minat lah nak makan kita punya masakan tu kan. Ni pekat sangat. Kemudian kita ada sedikit bawang putih. Kita boleh hiris kita punya garlic. Biasalah, basic lah ni. Kita nak garlic nak bagi ada sedikit rasa dan aroma dia tu. Sambil tu pun kita boleh kita api kita ni. Jangan terlalu tinggi api tu. Terus hiris. Kalau boleh buat rocking motion. Kita macam ni. Jangan hentak. Itu kalau pakai pisau besar tu mungkin boleh lah, senang nak hentak-hentak. Ini kalau cara potong yang betul, pegang dengan betul dan rocking motion. Biar pisau tu yang buat kerja. Jangan kita tekan kan kena benda lain pula, sakit nanti. Jadi kita hiris contoh, kalau tak biasa tak apa, hiris slow dulu. Nanti lama-lama dah biasa, nak laju, nak buat macam Gordon Ramsay ke, ikutlah. Okay, jadi kita dah ada kita punya sayur ni. Kita nak masukkan kita punya lada benggala dulu. Of course, kita start dengan olive oil. Olive oil wangi bau dia. Kalau nak guna time masak ni, kita pakai extra virgin olive oil lah. Dia lagi tahan haba kan. Jadi dia takkan cepat terbakar. Nampak kita punya lada benggala. Dia sihat jugalah dish kita ni. Dekat sini pun kita dah ada pasta, kita dah tengah boil dah pun. Jadi ni kira nak tunjuk salah satu alternatif lah. Bagi yang tak ada pot tinggi ke pot besar-besar, mungkin yang bujang kan duduk kat rumah seorang ada satu pan macam ni je, pakai ni pun boleh. Nak didihkan tak ada masalah. Kalau ada satu pan aja pun didih macam ni, dah toast nanti masak kat dalam ni juga. Nak tumis apa semua. Yang penting kita kena kreatif lah. Ni ialah daun basil. Jadi kita dah lipat tu, dah gulung dia, kita hiris je. Hiris halus-halus. Kalau tak biasa laju, kita slow je dulu. Dan macam nampak. So dia akan jadi macam ni. Nampak? Okay. Jadi macam tu je, kita tak nak potong terlalu banyak, nanti dia akan jadi memang lebam lah. Dia akan jadi hijau. Nampak selalu kalau kita chop berleba ke apa, jadi hijau kat chopping board tu. Itu semua dia punya flavour tu. Sayang dia. Start season.
Masak tu kena liang-liang sikit. Kena happy masak. Oh, nak masak tu sedap. Nak potong kita punya udang kita nak dice. Udang kita ni nak masuk ekor-ekor pun tak ada masalah, tapi kita nak dice. Jadi setiap gigitan kita tu dapat rasa lah udang tu. Dia ikut dia punya luas tu, potong je senang. Ikut luas dia. Jadi ni ikut sendiri lah nak banyak mana kan masak. Kalau rasa suka banyak, ada kemampuan, buatlah lebih. Bukan. Sementara tu kita nak bagi betul masak ni. Sebab kalau tak, dia punya flavor tu kuat sangat, makan pun dia bit unpleasant lah. Pasal kita ni dah nak tengok ni. Dia dah boleh cuba rasa ni. Sikit lah. Dah nak siap dah pun. Minit siap. Ini penting kita kena pastikan pasta tu betul al dente. Kalau makan macam kita makan Maggi pun berkembang sangat ni, makan rasa muak ah. Dia rasa bertepung ni. Tak ada tekstur. Jadi bila masak ni yang penting flavor tu satu. Color dan appearance tu satu. Sebab kita, orang kata kita makan ni, kita makan dengan mata dulu. Kita lihat dulu. Lepas tu kita hidu. And then texture tu sangat penting lah. Satu komponen yang sangat penting dalam masakan Kalau tak ada texture, contoh macam makan bubur je, tak ada apa-apa crunchy-crunchy, memang bosan lah. Jadi saya akan turunkan sikit lagu dia ni. Nak masuk dan jadi kita, yang tu nak masukkan udang. Biasa kita kacau je. Ni kalau nak buat macam tu kena praktis je lah. Pun biasa-biasa je. Saya suka ingatkan orang, saya ni bukan chef, saya student lagi, saya pun nak belajar lagi. Jadi kita sama-sama belajar lah. Kalau dah confidence sikit, boleh lah buat macam ni. Okay, sambil tu saya nak dudukkan sikit api. Kita saya nak bagi toast pasta saya sebentar ya. Kita dah kembali. Okay, nampak ni bila kita tengok dekat-dekat ni, kita punya bell pepper ni pun dah start ada brown-brown ni semua. Tu semua flavor tu. Okay, dah nampak ah. Kita tengah masak ni, seasoning tu sangat penting. Chicken stock ni dekat mana-mana restoran ke hotel mesti akan pakai je. Sebab dia flavor dia memang sangat sedap lah. Harga pun dia tahan sikit. Tapi kita bukan nak guna terlalu sangat. So kalau ada kemampuan beli dia sedikit garam. Yang awal-awal pun kita dah kena season, nak bagi rasanya tu betul balance, well balance. Kat sini kita dah season, nanti kita dah masak pasta, kita season lagi. So baru betul sedap lah. So sekarang kita akan masukkan chili flake Chili flake dekat aglio olio ni sangat penting. Kita orang Melayu kan, nak guna lebih, gunalah. Tapi jangan banyak sangat pula nanti kan. Kalau dia nak makan tak. Kalau dia tu masuk pepper sekali. Okay. Tambah sedikit olive oil sebelum kita masukkan pasta juga. Kita akan coating dengan sebati je. Nampak dah nampak meriah kita punya pan ni. Dah macam hari raya raya kan sebulan kan. Sambil tu kita nak ambil sedikit basil ni. Kita masuk dalam mangkuk yang berbeza ni. Ni kan kita buat sama macam video pertama kita. Kita buat parsley basil oil. Yang video pertama tu kita buat parsley oil lah. Sama je, method dia. Masuk olive oil, masuk herba pilihan kita. Kemudian season sikit dengan garam. White pepper kalau ada season pun boleh. Pakai chicken stock sikit pun tak apa. Kacau je pakai kita punya studio kan. Kacau macam tu je, betul biar dalam
Kalau eloknya biar dalam 10 minit ke apa, dia nak bagi dia betul infuse dia punya flavor. Ni nampak dia punya aroma tu betul-betul mencucuk hidung dia punya chili flakes ni. Itu dah nampak Ni nampak Kau hati-hati sikit. Terbang tu yang pasang. Nampak dia dah terus nampak meriah. Dia merah sikit, kuning-kuning, hijau. Bila kita gaul ni pun dia punya warna pasta ni pun dengan serta-merta dia jadi berubah sikit nampak ke oreng-orengan, ke merah-merahan kan. Jadi itulah dia punya efek chili flakes tu. Nampak kita tumis je. Ni simple, straightforward. Dia dah masuk ni semua. Kita tumis, gaul semua macam mi goreng lah lebih kurang. Tapi kita tak payah lama. Tumis. Dan of course kita kena rasa makan tak sedap bukan pula. Okey. Dah siap dah ni. Sekejap je sebenarnya. Asalkan kita dah buat spaghetti tu awal-awal, simple, dah siap. Ini padam dah. Jadi ini dah ada pinggan ni, kita ikat je lah dengan tong. Apa kita nak tuang terus pun tak apa. Ini kita nak bagi nampak cantik sikit kan. Ikat dia. Kita pusing kan. Kita pusing pinggan, jangan pusing tong. Dia lagi senang lah. Nampak tu merah-merah tu semua menyala. Memang nampak menyelerakan kali ni kita punya menu ni. Cheese, parmesan cheese. Tadi memang kita tak ada guna. Gunakan ujung ni. Gunalah banyak mana yang korang nak. Rasa suka. Memang saya pun yang suka betul cheese. Lagi satu parmesan cheese ni pun boleh kata ada komponen umami tu lah. Sebab tu dia sedap Dia black pepper. Kemudian kita ada kita punya basil oil Dia sangat simple olive oil, berubah pilihan kita, dan season. Jadi olive oil tu jadi ambil bau herba tu, dia akan jadi betul-betul wangi dan sedap Ini kita akan letak ni. Dieselkan dia. Kalau banyak mana nak letak. Jadilah kita punya spaghetti aglio olio. Betul sedap tak berasap lagi. Kapal panas ni dengan badan pun nanti jadi panas sebab pedas, black pepper dengan cili lagi. Excited betul nak makan kita tengok ni. Tak meriah Nampak tu dengan cheese dia. Parmesan cheese dia pun dah start cair sikit. Nampak ada meleleh sikit lah. Betul-betul sedap. Ini korang yang kat rumah ni yang suka tengok video ni semua mesti kena try. Sangat simple. Even masa PKP pun kalau ada bahan-bahan ni, buatlah sekejap je. Sangat simple dan sangat sedap. Boleh jamu kita punya satu family jadi mana yang masih tak jemu tengok video saya ni, terima kasih banyak-banyak lah. Sebab yalah, kita pun saja baru nak berkecimpung dalam bidang ni Saya buat video ni bukan apa, saya just nak berkongsi ilmu apa yang saya dapat masa saya belajar. Apa yang selalu saya tengok di video-video YouTube, di TV, di kaca TV Jadi saya memang minat masak. Jadi saya nak share lah benda-benda simple ni yang boleh makan. Jadi mana yang ada nak komen, request makanan, boleh dipersilakan. Saya akan balas secepat mungkin. Dan minta tolong like, komen, share and subscribe. Jumpa lagi di episod akan datang.